okay, ni okay. Ha. Okay, this is Sadiq Rafali sebelum steam bath. Hello, hi, assalamualaikum. So, hari ni, malam ini, kali ketiga kita orang turun ke warisan mandi wap herbal steam bath. Ha, ni muka sebelum masuk steam bath, nanti kita tengok selepas pula. Alright, jom. Lebih kurang 20 minit lepas keluar sauna, rest depan bilik sauna, rest kat sini lebih kurang 20 minit. So dapat sejam hari ni, boleh keluar balik rest. Ini bilik sauna perempuan. Simple but clean. And bilik yang di luar ni sebagai transit je. Dalam tu bilik sauna. Yang penting di dalam sana. Kat luar sini very clean. Sebab kita masuk pun kasut yang kita pakai daripada rumah tu tinggal di luar. Dalam ni dia pakai slipper yang bersih. So tempat sauna ni tak dibenarkan pakai kasut. Mandi wah, saya sebabkan sahabat saya yang bernama CJ. Dia sekarang kesian dia tak dapat ikut. Dia kerja malam selalu. Dengar dekat setahun jugalah. Oi, lamanya. Dia dalam setahun semenjak daripada dia bawa saya, saya ingat dah dekat 30 orang lebih tadi. Cara keseluruhan. Apa yang special? Specialnya dia kena pi sendiri rasa. Dia lain daripada yang lain. Dia mandi wap bukan wap kosong. Dia ada herba, dia ada cekur, dia ada bunga dan juga satu limau. Lagi dia ada mandi limau. Mandi cekung, mandi bunga, mandi limau sebelas dua belas ni mandi cekung. Siapa nak? Jom 2 PM sampai 10 PM. Saya lebih kurang dalam 6-7 bulan saya juga dibawa oleh CJ dengan Tuan Arif ke dalam dunia herba ni, mandi wap. Dan alhamdulillah memang best lah. Datang sendiri rasa lah keringkan badan, rasa relax, rasa tenang, kulit bersih, kemudian kita rasa lebih sihat. Dan besok pagi kita bangun pergi kerja pun rasa seronok. Sebab badan kita memang betul-betul fresh lepas kita buat mandi herba. Kalau miss minggu dua minggu rasa jenis? Dia ada efek lah. Kalau rasa minggu rasa macam tak selesa lah. So kalau kita dapat, kalau boleh dapat seminggu sekali pergi pun cukup okey. Saya sebenarnya memang minat dalam mandi-mandi kita ni. Sebenarnya saya dah lama dah buat benda ni, cuma tertinggal sekejap. Tapi alhamdulillah saya dibawa balik oleh Tuan Arif saya. Jadi saya memang amat seronok lah. So, ada penyakit tak? Setakat hari ni tak ada penyakit lah. Alhamdulillah, cuma kita nak segarkan badan kita balik dan terasalah kesegaran tu terasa balik. Penat-penat boleh hilang penatlah. Penat memang hilang. Hilang. Alhamdulillah. Rumah ni agak berapa kali dah pergi? Sejujurnya ini baru kali pertama dah. Oh ya ke? Kali pertama. Apa rasa?
rasa segar lah lepas mandi tadi tu. Segar. Tengok besok pagi tu tengok feedback dia macam mana. Rasa panas sangat ke? Tak, okey. Sihat okay. Tadi sebab. Sihat. Berapa lama tadi? Tadi mula-mula buat 15 minit. Lepas tu keluar sekejap. Rehat sekejap. Minum-minum air sekejap. Lepas tu masuk balik 15 minit lagi. Lepas tu keluarlah rehat terus terus cucikan badan bersih lah. Sebab first time kan, so tak nak bagi terkejut lah. Kita pun tak nak lah urat-urat badan-badan terkejut. Jadi kita buat. So nanti akan repeat lagi lah, insyaAllah. Okay, kita jumpa lagi di sana. Bye. Terima kasih. Bye. You pula. Oh, saya dah kali ketiga datang. Saya suka rasa every time selepas apa before and after. Dapat rasa kita punya complexion is getting better. Lepas tu terasa ringan. So mana yang belum cuba, cubalah. Guarantee best. Perubahan setakat ni kebanyakan yang datang sama dia punya apa response. Hari ni pergi tak ikut, tapi ikut. Jangan tak ikut cara, jangan tak ikut nasihat, jangan sombong. InsyaAllah besok pagi segar bugar. Dan kebanyakannya kulit lah. Yang paling awalnya efek boleh lihat daripada kulit, kulit wajah, kulit tubuh dan sebagainya. Portion banyak pun. Cukup ke tu? Diorang dah dinner, kita belum dinner. Mana diorang lagi lebih? Lama tu. Lama. Okey, dia punya masakan. Okey, dah lebih kurang 2 jam selepas kita keluar daripada mandi wak. You dah dengar testimoni daripada kawan-kawan. Kena cuba. So dekat restoran Awal Maju, somewhere dekat-dekat dengan Taman Melawati dan Taman Melati. Saya dah settle semua, semua dah balik. Kita orang pun nak balik. Eh tak, nak pergi Seri Ternak ST Roshamnu untuk beli barang breakfast pagi. So alright, thanks a lot.